uh, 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 Hello.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Sir. Salam, Sir. Dan selamat pagi. Kita mulakan kelas kita dengan baca kitab Fatihah. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah SWT dapat bertemu lagi pada hari ini. Salawat dan salam di atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW. Baik, terima kasih atas kehadiran anda. Kalau kita insyaAllah hari ini tak berapa nak lama, sebab kita nak habiskan beberapa perkara, ataupun satu topik yang belum lagi habis. Baik. Harap anda bersiap sedia lah. Letak emoji sikit kalau dah sedia semua. Walaupun kehadiran hari ini macam kurang memuaskan, mungkin masing-masing ada hal masing-masing, ataupun di kawasan anda masing-masing sedang hujan. Bagi anda yang hadir di tahniah dan syabas lah. Harap semoga anda diberkati Allah SWT. Baik. So today we will continue. Previously you already know about kalau kita cap balik, exception to the rule of Nemo-Dak Puanan Habit. There are 6 exceptions. Stopper, sale by market agent, sale by one of joint owners, sale under awardable title, sale by seller in position after sale, and sale by a buyer after sale. Now we go to performance of the contract of sale. Basically, there are 2 duties. Deliver and acceptance. Based on section 31 of sale of goods, it is mentioned that it is the duty of the seller to deliver the goods and of the buyer to accept and pay for them in accordance with the terms of the contract. If you refer to the section 31, basic duty of the seller is that deliver the goods, and basic the duty of the buyer is accept and pay. In Islamic we have akal, ijab and qabul. So for this, it depends on the contract sale of goods. If there are terms in contract of sale of goods for this duty, specifically, then you must follow the contract of sale. Bear in mind, in the consumerism, in the contract of sale, if they stated in the contract, no need to follow from the act, except the terms which you provide in the contract of sale, it is illegal. Jadi hari ini kita teruskan dengan tanggungjawab dalam kontrak. Asas dia ada penyerahan barangan dan penerimaan lah. So kalau tengok section 31 atau jualan barangan, adalah menjadi tanggungjawab penjual untuk menyerahkan barangan dan pembeli untuk menerima dan membuat pembayaran bagi barangan mengikut kepada terma kontrak jual beli barangan. Mengikut pada kontrak jual beli barangan. So apa maksud dia? Maksud dia, kalaulah tanggungjawab ini asas dia didatakan dalam akta jualan barangan, tapi kalau dalam kontrak jualan barangan, perlu diingatkan ada terma yang berbeza daripada akta jualan barangan ni berkenaan dengan tanggungjawab ini, maka kamu perlu ikut kontrak. That's why the power of the contract. Kecuali benda itu memang tak sah di sisi undang-undang. Contoh dia, seller hantar barang, buyer accept, kemudian membuat pembayaran menggunakan benda-benda terlarang. For example, guna dadah ke, guna arak ke, benda-benda terlarang. So itu memang tak boleh guna pakai lah. Sebab tu saya tekankan sekali lagi ni, kamu akan keluar ke industri nanti, kamu akan, tak kisahlah dalam harian sekalipun, make sure that apa yang kamu buat itu harus ada kontrak. Wajib, tak kisahlah implied or express tu. Samalah dalam jual beli barangan. Kalau tak puas hati, saya suka pesanlah kepada semua.
cakap depan-depan. Jangan cakap belakang. Jangan cakap belakang. Kalau cakap belakang, cerita dia tak jadi. Sebab tu saya suka tekankan, kamu pun sendiri tahulah. Jujur. Cubalah cari sebaik mungkin kaedah tak menyakitkan hati orang. Okay. Dan kamu, kalau kamu ditegur secara depan-depan, secara jujur, terimalah dengan hati yang terbuka. Sakit hati tu kadang-kadang cara orang lah. Cuba buka hati, cuba terima cara yang terbuka lah. Tapi elok jujur daripada kamu menipu. Sama lah macam you all kan. Nak tengok orang tu matang tak? Contoh dia buat kesalahan, tiba-tiba kantoi. Kantoi? Right, macam you all lah. Bukan you all je, teman saya belajar tu pun. Cakap je jujur, senang. Lepas tu, bila kena hadap apa-apa hukuman ke, contoh macam student masuk tata tertib ke, macam awam kena saman ke, apa ke, jujur, senang. Sebab bila kita memudahkan urusan orang lain ataupun dia seterusnya memudahkan urusan kita. Sama lah beli. Sama lah jual beli. So jangan kita macam menyusahkan orang lain. Contoh for example, okay, let's say that there are rules in the consumerism, okay, whereby the seller must put the price of the goods. The seller must put price of the goods. Okay, like in the supermarket, if the price tag and the goods which is scanned, okay, you as a buyer, as a consumer, okay, you must have the right, to gain the lowest price cash. Which one according to the scan or to the price tag? Okay. So contoh dia macam kita pengguna. Okay, pengguna di pasaraya. Kalau ada perbezaan harga di antara tanda harga, sebab tu pasaraya mana-mana ataupun mana ke di tepi jalan pun sepatutnya kena ikut tunjuk tanda harga. Beza antara dia scan dengan beza dia di antara dengan yang dia tanda harga, yang mana lebih rendah, itu hak kita. Okay, itu hak kita. Jadi you as seller ke, one day di cashier ke apa ke, kena ya, dia tak boleh bagi alasan, oh abang tu lupa kami update price tag. Oh, dalam sistem kami lupa update price . So itu bukan satu alasan. Tapi there are discussion jugalah, okay, sebagai manusia. Sebab kadang-kadang ada pasaraya, contoh ada satu kedai X ni, bila price tag dia berbeza, dia akan tanya kita, nak ke tak barang ni? Kita tak, sebab apa dia tanya? Sebab cashier tu bila dia jadi macam tu, dia lupa tukar price tag. Okay, price tag agak rendah, scan dia tinggi. Yang tanggung kerugian tu bukannya majikan dia, cashier tu yang akan tanggung. Siapa pernah kerja cashier tahu lah? Ada siapa pernah kerja cashier dah kat sini? Dia yang akan tanggung. Okay, jelas So ini adalah asas dia, delivery and acceptance. Okay, delivery. What's mean by delivery? Section 2 defines that delivery from the seller to the buyer is mean voluntary transfer of possession from one person to another. Penyerahan barangan ini adalah, apa maksudnya section 2 atau jualan barangan menyatakan bahawa dia adalah penyerahan pindah milik, okay, hak milik barangan tu daripada seorang kepada satu seorang lain. Dan seperti mana yang kamu tahu, duty dia adalah untuk duty dia adalah di bawah penjual lah, okay, section 31. So mode of delivery, there are no specific mode of delivery has been guidelined by the law. Section 33 of the SOGA provided that, okay, mode of delivery is by doing anything which the parties agree shall be treated as delivery. Kaedah penyerahan, dia tidak ada satu kaedah penyerahan yang telah ditetapkan oleh undang-undang. Jadi macam mana nak tetapkan kaedah penyerahan barangan tu? Section 33 kata apa-apa kaedah yang disetujui oleh pihak-pihak di dalam kontrak jual beli ini, okay, dianggap sebagai kaedah penyerahan.
Okay, right. Contoh you pergi bayar kat kaunter, dia serah barang sebelum you bayar atau dia serah barang selepas you bayar. Itu disetujui lah. Which party decide about it, okay, must get the consent from another party. That's the basic of the contract. Mana-mana pihak yang tetapkan, contoh kaedah penyerahan itu macam tadi, dia kata bayar dulu baru saya bagi barang. Ada kedai yang dia bagi barang dulu, terus masuk dalam troli, dia bawa bayaran. So itu bila satu pihak tetap, dia mesti dapat persetujuan satu pihak. Kalau you sebagai buyer, you kata nak ikut kaedah you, tapi seller tak setuju, itu susah sikit lah. Sebab as you know, in general contract must get the consent from the both parties. Okay, alright. So place of delivery, it depends on the terms of contract as we mentioned 36(1). Okay, time of delivery, okay, if there are specific time, is must follow this time. Okay, but if there are no specific time in the terms of contract between the parties, okay, it must deliver within the reasonable time. Okay, right. Next, delivery of wrong quantity. Okay, for this subtopic, okay, delivery of wrong quantity, okay, it mentioned that if the seller deliver the goods in the wrong quantity, whether the buyer must accept it or not. This is mentioned under section 37 of SOGA. First, okay, if the quantity is less than whatever has been buy or bought by the buyer, okay, the buyer has the right to reject all because it's less. Okay, alright. Bagi kaedah penyerahan barangan kuantiti yang berasingan, section 37 dia memberi garis panduan berkenaan dengan pembeli. Dia nak terima ke tak barang ni, salah kuantiti dia, nilai salah. Okay. Pertama sekali dari section 7 dia kata berkenaan dengan barang yang kurang, bermaksud pembeli membeli barang itu, katakanlah beli 10, okay, tapi yang diserah kepada dia 8. So apa hak pembeli? Section 37 kata kalau barang kurang, hak pembeli dah untuk reject semua. Sebab barang kurang, kita order 10, kita dapat 8, kita boleh reject. Okay, contoh beli set meja makan, ada kursi 6, ada meja makan, dia hantar meja, kursi tak hantar, ataupun dia hantar kursi 4. So kita boleh reject. Tak mau, you main sekali ya. Apa main sikit-sikit macam ni? You ada hak untuk reject as a consumer, as a buyer. Okay, macam kawan saya dulu, dia beli satu kedai perabot dekat Kuala Lumpur. Perabot tu besar, perabot dunia tak saya. Dia beli, lepas tu pekedai tu pergi hantar meja saja. Kawan saya terima lah, kursi tak hantar. Ni rezeki, dia kata rezeki. Meja tu mahal juga. Kemudian esok tu sepatutnya dia hantar kursi tu, okay, kedai perabot dunia tu terbakar. Dulu ada satu kedai perabot dunia tu tepi highway, kalau daripada Seremban, highway Seremban KL, dekat corner tu dah terbakar kan. Dia letak kursi sebesar alam kat kedai perabot. So apa yang kedai tu buat, dia kata memandangkan dia pun, dia tahulah pasal undang-undang ni. Dia kata tak apalah, meja tu cik ambil dah, kami tak charge apa-apa pun. Kawan saya baru bayar deposit dalam 100. Tu keuntungan dia lah, dia terima. Tu kata kadang-kadang Allah nak tunjukkan satu kepada kita. So kalau ikut undang macam tu lah, okay, reject the all. Okay, number 2 situation, if the goods has been delivered by the seller is larger or more. Okay, for example, the buyer buy 10 units but the seller send 12 units. So what's the rights of the buyer? The buyer must accept exactly the goods has been bought and return the rest. Situasi yang kedua adalah barang tu lebih. Contoh, seller beli 10 unit tapi buyer beli, pembeli beli 10 unit tapi penjual hantar 12 unit. So macam mana? Buyer nak terima ke tak? Pembeli nak terima ke tak? Ikut undang-undang, buyer terima barang yang setakat dia beli 10 unit tu tadi kan. So balance 2 unit tu dia kena pulangkan. Okay, right.
Right, accept the goods and reject the rest. That is the rules dia, the method dia. Okay, next. Mixed unit. What's mean by mixed unit situation? It means that, okay, the unit have been ordered by the seller. Sorry, the unit has been bought by the buyer. It is in the mixed unit. The mixed quantity, the mixed item, the mixed quality. Right. So, what's the right of the buyer? Okay. The buyer can accept it or the buyer can reject it. For example, like the buyer bought, okay, 12 units of blue pen, 12 unit of boxes of blue pen. Then the seller sent 5 units of blue pen, 5 units of red pen, 2 units or 2 boxes of red pen. So there are 12 boxes. Okay. Whenever there are 12 boxes, okay, but the mix, the quantity is mixed. So as a buyer, it is the right unit, the right boxes, the right quantity, but it's mixed, okay? Then the buyer have the right to accept it all, although it mixed, or to reject it all. Okay. Contoh dia, pembeli dah beli pen, 12 kotak pen biru. Kemudian apa yang terjadi adalah yang penjual hantar adalah 5 kotak pen biru, 5 kotak pen merah, 2 kotak pen hitam. Okey. Kalau jadi macam tu, mengikut kaedah di bawah section 37, kuantiti sama 12, tapi dia campur-campur. Okey. Dia boleh terima semua atau tolak semua. Okay. Jelas, Alright. Next, section 38. Sir, Ya, Farin. yang mix tu maksud dia seller yang buyer tu dia boleh terima semua ke terima yang dia punya unit tu je? Terima semua atau tolak semua. Sebab kuantiti dia sama. Yang beza dia, kita nak cakap apa, dia punya, contoh tadi macam pen tu kan, dia punya types dia, macam itulah. Yang kalau less tu buyer boleh accept tak boleh reject juga sir? Accept and reject the rest. Yang larger tu maksud lebih lah. Dia beli 10, orang tu hantar 12. So dia ambil 10, dia pulangkan balik 2 tu. Ni etika yang diberikan oleh undang-undang. So agak jujur tu pentingnya kejujuran bila buat kontrak. Tapi kita sebagai buyer tak tahulah, harap-harap kamu tak buat lah. Order 10, orang tu hantar 12. 12 you sebat, tak hantar balik pada seller. Betul tak? Tak apa. Dunia lepas akhirat tu. Kita kena ingat, kita sebagai orang Islam especially, okay, kita bukan selamanya atas ni. Ingat itu. Okay, baik. Jelas, Farin? Jelas, sir. Alright. Next, delivery by installment. Section 38 of SOGA provides that buyer is not bound to accept lah. Macam tadi saya cerita pasal meja makan yang kawan saya tu. Dia hantar meja tak kursi. Sebenarnya bukan atas kewajipan buyer pun untuk terima. Ini nyatakan kaedah section 38. Tapi ada budi bicara lah. Tolonglah ada budi bicara. Sebab tu kalau beli perabot, beli alat elektrik apa semua, katakanlah harga dia 1,000. Dia minimum deposit saya boleh bayar berapa supaya tak rugi. Selanjutnya kedai ambil pun up to 50% lah, 500. Right. Dia punya maksimum dia, minimum kadang dia ambil 100. Sampai selesai pembayaran baru kita bayar penuh. That's the technique. Cakap pasal tadi, harga perabot dia tu, harga meja makan tu mahal, 1,800 kot sebab dia batu apa semua kena. Okay, mesti tak apa, meja sampai dulu. Rezeki je, kedai perabot tu terbakar. Dan dalam tahun ni saya rasa ada satu kedai perabot dekat KL yang masuk berita dekat LDP. Kedai LDP tu terbakar. Siapa beli perabot dia dah hantar separuh lagi saya tak tahulah. Tapi kedai-kedai besar-besar ni cakap besar dia ada insurans. So dia tak rugi sangat pun sebenarnya. Okay. Alright.
So delivery, actually there are two types, actual delivery, constructive delivery. Actual, it involve physical. Constructive, it not involve the physical of delivery. Okay, penyerahan terbagi pada dua. Penyerahan secara sebenar, penyerahan secara konstruktif. Penyerahan barangan secara sebenar ini bermaksud dia hantar barang tu dengan barang tu dalam keadaan fizikal. Secara konstruktif bukan secara fizikal. Contoh dia, beli motor, cash. Nama tak tukar lagi, tapi seller dah bagi motor tu ke dia. That is actual delivery. Kena faham sebab tu ni banyak orang pakai dalam kontrak, especially dalam nanti kamu akan jumpa hire purchase, nak sewa beli barangan kereta dan sebagainya. Satu lagi, penyerahan konstruktif. Apa dia penyerahan konstruktif ni? Dia serah barang punya ownership tapi fizikal dia tak transport. Contoh macam beli motor tadi, dia dah tukar nama tapi motor dia tak bagi lagi. Boleh, penyerahan ni boleh cari dari kaedah dua. Okay. So seelok-eloknya kalau boleh macam kita tengok beli kereta dengan motor lah. Okay. Kita kena buat dua-dua lah, constructive and actual delivery. Sebab tu kalau orang tu dia nak buat constructive delivery sebagai to protect US consumer especially, constructive lah. Jangan bayar full. Okay, jangan bayar full. Okay, ni saya nak selit You tengok kan kes yang viral, kereta kena tarik, lepas tu dia rosakkan kereta tu. Tengok tak video tu? Ada tengok kan? Right. Masa mula-mula video tu viral, orang semua kata dia ni bodoh lah apalah. You tengok tak media sosial ni? Bayar tak bayar kalau you komen cara awal. Jangan kelang kabut. Cerita yang tu cerita sambung bayar. Ada dulu siapa tanya, saya tak pasti kelas you all ke kelas satu lagi, saya pun tak pasti. Okay, sambung bayar ni sebenarnya kalau you tak lalu sambung bayar ni, maksud kata orang tu hutang kat bank, dia tak mampu nak bayar, dia cari orang untuk sambung bayar kat bank. Okay, geran semua tak tukar nama lagi lah. Sambung bayar ni you boleh buat secara sah, ini sekadar ilmu tapi you kena minta izin daripada bank pembiaya. Dia izin boleh bersambung bayar sebab dia akan ada satu kontrak yang baru. So yang jadi sambung bayar baru ni, dia dah bagi duit tu kepada owner yang buat sewa beli dengan bank tu 8 bulan. Setiap bulan dia without fail dia bayar. Tu cerita sebenar. Kemudian bila kena tarik benda tu, kalau saya sakit hati. Okay, tapi benda tu kalau buat pergi mahkamah mana-mana pun, balik polis mana-mana pun, memang tak sah. Kontrak tu illegal sebab dia tak lalu betul-betul kontrak hire purchase. Yang dia ada satu kontrak lagi hire purchase yang you tak belajar lah, kontrak sewa beli. Sebab kita bila kita beli pembiayaan ni, kita panggil dia contract of hire purchase. Okay, jelas So, this all the duty of delivery if is not being performed by the seller. Section 57 provides that, okay, the buyer have the right to claim for damages where the seller wrongfully neglects or refuse to deliver the goods. Okay, jadi tanggungjawab penyerahan barangan ni kalau tak dibuat oleh penjual, Section 57 kata apa? Pembeli boleh tuntut ganti rugi saja kalau dia secara salah dan enggan untuk ataupun cuai untuk menyerahkan barangan. Dia tu siapa? Seller. Okay? Alright. Number 2, the right of acceptance. Okay. This is a duty of buyer to accept and pay. Okay. Before accept and pay, as a buyer, okay, you must have a KBM lah. One of it. It means that you must perform your duty first. What is the main duty as a buyer? You have the right to exhibit the goods. Right. If the goods is been bulking, then Section 41 subsection 2 provides that the seller must give reasonable opportunity of examining. Okay, tanggungjawab pembeli adalah untuk terima dan bayar. Jadi sebelum you terima barangan, kita kena menjalankan tanggungjawab kita dulu.
Okay, sebagai pembeli. Salah satu dia adalah pemeriksa barangan tersebut. Sebab hak ni diberi dalam undang-undang. Jadi dalam Seksyen 41, Seksyen 2 kata, kalau barangan itu secara borong, maka hak dia penjual kena beli barangan tu, bagi barangan tu untuk diperiksa secara munasabah. Kena bagi peluang lah. Contoh, beli sampai 12. Banyak lah. Alright. Jelas Okay. So section 43 provided that, okay, the rule is that whenever the buyer accept the goods, buyer not bound to return rejected goods. Sebenarnya, mesti kamu tak tahu kan? Right. Dalam penerimaan barangan, Seksyen 43 syurga atau yang mana kata, sebenarnya pembeli bukannya tanggungjawab dia untuk pulangkan barang yang dia tolak. Tapi syarat dia tak retain the goods dulu baru reject. Syarat dia, bila dia diserahkan barangan, dia terima, immediately dia reject. Ataupun dia tak terima lagi waktu tu, dia reject. Maka bukan jadi tanggungjawab dia. Contoh, orang hantar perabot ke rumah. Kita tak nak perabot tu. Kita cakap dia tak nak. So dia kena angkat lah balik. Sebab if there are no proof of the acceptance, means that the goods has been rejected, then it's duty of the seller to return the goods by himself. Not the duty of the buyer to accept the goods. Sorry, not the duty of the buyer to return the rejected goods. So dalam Seksyen 43 menyatakan bahawa, okay, kaedah dia ini, kalau dia tak terima lagi, memang dia tolak, maka bukan jadi tanggungjawab pembeli. Dia tu pembeli untuk hantar barang tu pada seller. Bukan. Contoh dia hantar perabot rumah, kita memang tak mahu perabot tu, maka kita suruh dia buat balik. Bukannya dia kata, saya dah hantar jauh-jauh ni, cik kena terima. Saya tak mahu. Barang ni, kualiti dia barang ni saya tengok tak macam kualiti yang saya tengok kat kedai. Ambil. Hantar. Sebab apa? Sebab belum berlakunya penerimaan lagi. Tapi once you accept, contoh dia hantar, barang okey. Sebab tu saya pernah cakap kat kamu, macam barang-barang elektrik apa semua kamu beli, dia hantar barang kat rumah kamu suruh dia buka TV, buka dia test semua elok, barulah kamu buat acceptance. Jangan accept dulu. Kan saya pernah cakap kan, sekarang ni nak buat video unboxing lah, tak boxing lah, tak payah. Suruh orang yang hantar tu buka remote test semua cantik, contoh TV kan, dan sebagainya. Kalau dia defect, terus dia buat balik. You jangan sign apa pun. Okay. Kemudian Section 44 provided that, okay, they are provided about the topic of liability of buyer for neglecting or refusing delivery of goods. Okay. Whenever the goods has been delivered by the seller, but the buyer neglect or refuse to deliver of goods, okay, then the seller has the right to claim for damages. This is also has been mentioned under Section 56 lah. Right. So kalau di bawah topik ataupun kaedah tanggungjawab pembeli, jika dia enggan, dia secara cuai, okay, secara salah untuk dia menerima barangan yang telah diserahkan, maka seperti menyatakan dalam Section 56 juga atas jualan barangan, penjual boleh menuntut ganti rugi. Okay, jelas Okay. Alright. Ada soalan? Cakap sekarang. Kalau tak ada, bagi thumbs up. Okay, baik, terima kasih. Ya, Farid. Ya. Kalau acceptance kan, sir? Selain macam kalau acceptance, sir, apa mode of macam tunjukkan kita accept barang tu? Okay, mode of acceptance sama macam mode of delivery. It depends on parties agrees. Di bawah Section 33 juga. Jelas Jadi. Alright. Next.
Whenever the contract has been breached means that the contract is not performed either by the seller or by the buyer. Then there are remedies. Now kita pergi pada topik, bila kontrak itu dilanggar. Apa maksud pelanggaran kontrak jual beli barangan ni? Bermaksud salah seorang daripada kontrak tersebut, salah seorang pembeli atau penjual, dia telah tidak melaksanakan tugas dalam kontrak jual beli barangan. Jadi ada dia punya remedy. There is remedies I mentioned previously. It is about the, what we call that, it is about the duty. Okay, it is about the cure. Okay, macam ubat lah. It is about the cure of the parties who gain the loss regarding of the breach either party. Okay, apa dia remedies ni? Dia adalah macam ubat. Dia adalah macam ubat. Bermaksud mana-mana pihak yang rugi, okay, mana-mana pihak yang rugi, dia boleh menuntut supaya kerugian itu dia menjadi satu macam ubat untuk sembuhkanlah. Right. So samalah dalam kontrak jual beli barangan. If the breach by the buyer, then there are rights of the seller. Vice versa, if they're breached by the seller, there are rights of the buyer. We will look, okay, towards this matter, okay, in specific. Okay, alright. Subtopik ni, saya tekankan sekali lagi, dia boleh masuk di dalam mana-mana section A, section B, section C. So dengar elok-elok, tak faham tanya untuk final. Okay. Dia memang akan masuk, confirm. Yang macam tadi tu, duty of delivery dengan duty of seller is basic lah. Dia masuk ke tak itu, wallahualam lah. Tapi subtopik yang last ni memang masuk, memang kena masuk. Tapi masuk kat A ke B ke C ke, short essay ke essay ke, problematik ke, tu nantilah, tunggulah kalau kamu datang kelas hari Senin, insyaAllah. Baik. First, breach by the buyer. There are rights of the seller. Okay. Number one, right of unpaid selling. This is only specific for the seller who not receive the payment, or okay, the payment not paid wholly by the buyer. Pertama sekali, hak penjual. Hak penjual bermaksud yang langgar siapa? Pembeli. Okey. Yang pertama dia hak penjual yang tidak dibayar. Apa maksud tidak dibayar? Bermaksud pembeli tak bayar kat dia keseluruhan harga ataupun sebahagian daripada keseluruhan harga yang telah ditetapkan. Dia tersetujui antara pembeli dengan penjual. Kalau tengok definition dia, we look at section 45 section 1 lah. Unpaid seller is a seller to whom the whole of the price has not been paid or tendered. Okay. Tidak dibayar atau tidak diserahkan. Or if the payment by the way of bill of exchange or other negotiable instrument has been received as conditional payment and the condition on which it was received has not been fulfilled due to the instrument being dishonored or for some other reason. Yang kedua, kalau pembayar itu menggunakan bil penukaran. Apa maksud bil penukaran? What is bill of exchange? What is negotiable instrument? Payment others than using the real money. So, sekarang kita pakai online. Ataupun kita pakai cek. So bila pakai online, pakai cek, kita boleh set, okay, payment tu bersyarat. Kita letak date ke depan ke. Okay. Yang paling teruk dan worst sekarang ni, kalau payment online, orang edit PDF. Yang tu kalau ada di kalangan kamu, saya doakan kamu diberi hidayah kepada Allah Ta'ala lah. Tak ada duit, cakap tak ada duit, senang. Hidup kita ni mudah. Sebab tu dalam Islam ni kita diajak susah waktu bila? Bulan puasa. Okay, especially bab makanan, jangan main-main. Okay, alright. So, bil penukaran ataupun kaedah pembayaran secara negotiate ni, bila dia bayar, dia letak syarat pembayaran, dan syarat itu waktu terima pembayaran, contoh dia letak post date.
Dia letak tarikh ke depan. Katakanlah hari ni 26, dia letak tarikh 27 esok lah. Esok-esok tiba-tiba pembayaran tak masuk disebabkan kena reject, ataupun kita kalau cek kita panggil cek tendang. Maka pembeli tu tidak dibayar. So dia masuk dalam kategori unpaid seller. Kenapa dia letak perkataan bill exchange dan semua ni? Sebab kaedah pembayaran ni dia berubah dari bahasa ke bahasa. Yang nombor satu ni jelas apa? Sebab kaedah pembayaran yang tradisional ni kita pakailah kaedah duit. Yang bawah ni segala jenis kaedah pembayaran selain daripada menggunakan kaedah duit tradisional. Okay. So lepas kalau ni kalau dia canggih lagi bayar pakai jari ke apa semua, terpakai. Sebab tu dia merangkumkan unpaid seller ni keseluruhan. So tak ada lah orang petikai kan. Okay. Sebab manusia ni suka petikai benda-benda kadang-kadang kecil. Okay. So kita fokus pasal hak pembeli yang tidak dibayar. Bila tak dibayar sebab salah satu duty seller dia pay, maka dia ada hak apa? There are 3 rights. There are 3 remedies available. Especially right against the seller. Dia ada 3 rights. Okay, unpaid seller against the goods. Dia ada 3 hak penjual terhadap barangan. Nak saman tu lagi kita tengok. Number 1, a lien. What's mean by lien? Lien mean the seller has the right to retain the goods. To keep the goods. Until the payment has been tendered or paid. For these rights, the unpaid seller only can invoke this right if the goods, in possession of the seller. If the goods is not in possession of the seller, is already in possession of buyer, then these rights cannot be invoked. This is mentioned under section 56 sub 1 sub A. Right. So hak penjual yang tidak dibayar terhadap barangan, yang pertama dia ada hak lien. Lien ni apa? Lien ni dia adalah menyimpan. Dia tahan. Dia tahanlah lien. Tu maksud yang sebenar lah. So dia tahan apa sini? Dia tahan barangan sampai pembayaran tu dibuat. Tapi syarat dia, barang tu mesti ada dengan unpaid seller. Kalau barang tu dah dengan bayar, nak tahan macam mana? Dia nak simpan macam mana? Okey. Ini letakkan dalam section 46, section 1. Dan syarat tu adalah section 47, 48 dan 49. Atau jualan barangan. Okey. Number 2. Okey. Unpaid seller against the goods. He has the right to stopping the goods in transit. Dia ada hak untuk menghentikan penghantaran. Tapi menghenti penghantaran ni, dia ada 2 syarat. First, only applicable to in the case of buyer insolvency. Number 2, where he has parted of the goods in possession of the seller. Okey. Yang kedua, dia ada hak untuk menghentikan penghantaran. Bagi hak ini, penjual yang tidak dibayar ini, dia kena tengok 2 syarat yang perlu dipenuhi. Yang pertama, dia hanya terpakai bagi kes pembeli yang telah diisytiharkan bankrupt. Contoh macam dulu kalau nak diisytiharkan bankrupt, kita buka surat khabar. Sekarang lagi senang. You pergi Jabatan Insolvency, you masuk nama penuh, nombor IC, you tahu dah buyer tu bankrupt ke tak. Hanya terpakai dalam kes yang dia bankrupt saja. Sebab apa? Sebab bila bankrupt, boleh buat kontrak tak? Tolong jawab dalam chat. Bila bankrupt boleh buat kontrak tak? Tolong jawab dalam chat. Bila bankrupt boleh buat kontrak tak? Tak boleh. Bila tak boleh, nak teruskan transaksi, macam mana pembayaran tu memang tak boleh buat. Jadi syarat dia hanya terpakai pada kes insolvency je, bahasa Melayu SI. Apa, kamu tulis je kes bankrupt, pembeli bankrupt. Dan yang kedua, barang tu sebahagian daripadanya, tak spesifik keseluruhan. Contoh, dia hantar barang tu separuh daripada buyer. So yang separuh lagi pun dia boleh tahan. Right, so ada 2 syarat. Tapi kalau kes tak bankrupt, boleh tak tahan barang yang dia tak bayar Boleh, lien lah. Tapi lien, dia tak boleh patut. Dia kena the whole goods in possession of the seller. So dia 2 benda yang berbeza. Jelas Okay. Number 3. Unpaid seller has the right to resale.
The right to resale, it is subject to one condition only, based on section 54. What is the condition? Condition is that, listen up, it is only applicable to the goods which is perishable in nature only. If the goods is not perishable in nature, then the right of resale cannot be invoked. Yang ketiga, penjual yang tidak dibayar ni ada hak untuk jual balik barang tu. Tapi dia tertakluk kepada satu syarat di bawah section 54. Apa dia syarat dia? Satu syarat dia. Barangan yang nak dijual semula itu, okey, mestilah barangan yang mudah rosak. Kalau tak mudah rosak, tak boleh jual semula. Especially kalau ada orang tu dah bayar deposit, tak boleh. Okay. You kena bagi kontrak tu kosong balik baru boleh jual semula. Contoh TV, orang tu dah bayar duit 100 tapi you tak hantar apa semua ataupun dia tak accept. Macam mana you nak jual semula barang TV tu, you kena pulang balik deposit dia boleh jual semula. Tapi bagi barangan-barangan yang mudah rosak, kamu boleh jual semula immediately. Contoh, kita pergi pasar, okay, ataupun you pergi pasar as a buyer, okay, ataupun kita ikut mak kita pergi pasar. Dia pergi kedai sayur, dia pun pilih sayur, kemudian dia suruh orang tu timbang. Lepas tu dia kata, adik simpan dulu, makcik nak pergi kedai ayam. Sekejap lagi makcik dah tukar duit ni, makcik mai bayar. Okay. Alright, so mak kita pun pilih kedai ayam, pergi beli ayam semua, naik kereta balik. Seller ni duk tunggulah, mana makcik tadi, sayur ni palsi ni. Sayur bahannya mudah rosak. So bila dah tak ada dalam tempoh-tempoh yang dikatakan munasabah, nak jual ke orang kan setengah jam ke, baik makcik ni sampai sejam 2 jam tak mai, boleh dia ambil beli sayur letak balik, jual lah balik pada orang lain. Tak payah tunggu makcik tu. Jelas sebab dia tak terima pembayaran lagi. Tapi kalau dia terima pembayaran, makcik tu tolong simpan, dia tak boleh jual lah. Yang kamu salah faham, dia bukan ambil kaedah accept tak accept. Sekarang kita cerita pasal ambil seller. Contoh makcik tadi dia dah bayar sayur tu, dia kata adik simpan dulu sayur ni, makcik pergi kedai ayam. Lepas tu dia lupa, dia balik ke rumah. 2 hari, 3 hari kamu simpan, kamu tak boleh jual kat siapa? Okay. You rugi tak? Penjual sayur tadi rugi tak? Tak rugi apa pun sebab dia dah terima pembayaran. Jelas Okay. Alright. Number 2, ni spesifik untuk unpaid seller saja, ada 3 hak. The end, stopping the goods in transit dengan resale. Okay, each of it has a condition which is need profit lah. Number 2, right of the seller against the buyer personally. This is general. Dia ada 2 rights dia. Ada 2 hak saja. Okay, hak yang pertama, sue for the price of the goods. Okay, number 2, sue for damages for non-acceptors. Okay, yang kedua ni dia umum. Hak penjual terhadap pembeli. Okay, umum lah, termasuk tadi merangkumi unpaid seller punya situation lah. Apa dia kaedah umum ni? Yang pertama, dia boleh saman bagi harga, yang mana harga yang tidak dibayar itu ataupun apa-apa yang bertentangan dengan kontrak. Yang kedua, dia boleh saman bagi ganti rugi bagi tidak penerimaan barangan yang dilanggar oleh pembeli. Yang kita tengok tadi, okay, section 51. Okay, right. Itu saja right of the seller, meaning that right of seller breach of the buyer. Okay, number 2, rights of the buyer. Okay, meaning that they are breach of the seller. Okay, so there are some rights of the buyer against the seller. Okay, kita akan tengok one by one lah. Number 1, rights of the buyer to bring action for non-delivery, section 57, macam kita katakan tadi. Okay, said the seller wrongfully neglect or refuse to deliver the goods. Okay, so the buyer may sue the seller for damages for non-delivery. Number 2, right of the buyer to bring action for specific performance. What is specific performance? It is remedies on discretion of the courts. Meaning that the court will give the order for the parties to perform specifically or accordingly to the contract has been agreed. Okay.
hak pembeli. Bila hak pembeli, yang langgar siapa? Penjual. Yang pertama, okey, pembeli ada hak untuk saman tuntut ganti rugi bagi penjual yang enggan menghantar barangan. Di bawah seksyen 57. Okey. Alright. Dan yang kedua adalah hak pembeli untuk bawa bagi menempatkan perintah pelaksanaan spesifik. Apa maksud perintah pelaksanaan spesifik? Dia adalah perintah, okey, budi bicara mahkamah mengikut case by case, okey, yang mana perintah ini, okey, dia mahkamah mengarahkan kontrak itu dilaksanakan seperti mana yang telah disetujui sebelum ni. But this discretion order, which is specific performance, okay, although it's discretion, but the court will look at, okay, the kind of the contract, okay, especially whenever it involves the goods which is special or peculiar kind, such as valuable painting or priceless antique. Okay, perintah pelaksanaan spesifik ni walaupun dia diperintahkan budi bicara mahkamah, tapi mahkamah akan tengok bahawa barangan itu mestilah barangan yang istimewa ataupun barangan yang special lah, lain daripada yang lain. Contoh yang diberi di sini adalah gambar-gambar yang berharga ataupun barangan antik yang tidak ada nilai dia. Tapi kalau setakat you beli TV ke perabot ke, dia minta spesifik performance, boleh minta, tapi nak pergi mahkamah tu pun dah pakai duit. Okay. So kadang-kadang mahkamah reject. Benda ni tak payahlah, kedai lain pun ada jual. Macam itulah. So kalau benda tu macam contoh you beli apa, kotak tisu, yang mana kotak tisu tu berusia lebih kurang dalam terbukti berusia lebih kurang 1 juta tahun, tu boleh lah. Tapi kalau kotak tisu biasa ya, tak payahlah. Okay, buang masa, buang duit. Okay. Number 3, okay, breach of warranty. Boleh tulis dalam chat breach of warranty. Okay, dia punya remedies dia apa? Dia cuma boleh remedies dia adalah, okay, claim for damages. Itu saja. Dia tak boleh buat apa lah, tak boleh reject the goods, tak boleh return the goods, reject the goods and also repudiate the contract, tak boleh. Dia cuma boleh tuntut ganti rugi saja. Okay, number 4. Yang ni jarang-jarang orang tahu dan jarang-jarang orang buat. Besides you claim the remedies under the breach of the contract exactly what is stated, but in some situation you can bring action in tort. What is tort? Like I mentioned previously, tort is the law of negligence. Okay, so there are 2 types of action in tort which can be brought in. Number 1, detinue order. Number 2, conviction order under the tort. What is detinue order? Detinue order is that an order whereby, okay, go to the court and ask the court to release the wrongful detention of the goods or the chattel to the plaintiff, to the buyer. If in the case of the seller retain the goods, the payment has been received but it's not delivered the goods, or it has been constructive delivery but the goods actually has been not delivered. So the goods has been detained by the retained by the seller or kept by the seller. So go to the court, ask for the release under the order of detention. Okay. Number 2, conversion order. Conversion order is that, okay, the court order, okay, the goods is transferred in the manner of ownership of the buyer, actually and contrastively. Okay. Baik, selain daripada mengikut kepada kita pembeli saman dia di bawah apa terma dalam kontrak, okey, dia juga boleh saman ambil tindakan di bawah undang-undang tort. Tort. Okey. So ada 2 lah perintah yang selalu orang buat ni, pembeli selalu buat. Yang pertama, pembeli dia saman untuk mendapatkan perintah, okey, pelepasan.
Apa maksud perintah pelepasan? Barang yang ditahan secara salah oleh penjual ini, okay, dia dah bayar tapi tak diserahkan, ditahan lah. So, diminta mahkamah riliskan barang tu. Contoh kata beli emas. Okay, beli emas. Beli 10,000. Mah. Okay, beli 10,000. Okay. Kemudian kita dah bayar 10,000. Okay, dia bagilah emas tu kita punya nama. Katakanlah ada nama, tulis nama kita, nombor siri emas sebagainya. Tapi emas tu secara fizikal kita tak dapat. Kita minta pun dia tak bagi. Dia kata tak apa, emas dalam sistem. Jangan risaulah, you punya nama semua dalam sistem. Sekarang kan banyak scam macam tu kan. So, you nak dapatkan emas secara fizikal, you pergi mahkamah, you minta bawah perintah pelepasan, ditinim. Okay? You lah as a buyer lah. Right. Yang kedua, perintah penukaran hak milik. Perintah ini adalah kita nak bagikan selari di antara barang tu secara fizikal dan juga barang tu secara hak milik, title. Ada orang serah barang tu secara fizikal tapi title tak ada. Ataupun ada orang serah bagi barang tu secara title tapi barang tu secara fizikal kita tak dapat. So sekarang ni kita pergi mahkamah untuk minta penukaran hak milik. So kita pergi dekat bawah undang-undang tort. Okay. Kita minta order for conversion lah. Okay. Alright. Ada soalan? So dah habis. Itu saja yang kita belajar berkenaan dengan surah. Ada soalan? Tak ada. Okay. So hopefully, okay, kamu study. Saya dah bagi soalan final tu sejak daripada hari Rabu. Okay. Markah kirimat pun saya alhamdulillah. Okay. Hari Khamis saya dah boleh settlekan. Alhamdulillah. Okay. So harap-harap boleh sekolah. Jangan bagi gagal final. Final jujur tapi sekolah. Tentang format final tu dia tak lari banyak daripada offline. Memang tak lari banyak. Cuma dekat session B tu kita kurangkan daripada 3 soalan jadi 2 soalan. Session C tu 15 markah jadi 20 markah. Okay. So saya harap yang soalan pasir yang saya bagi tu buatlah. Nanti hari Isnin ni bolehlah kita buat sama-sama dan saya akan tunjuklah dia punya answer scheme yang bersesuaian. Saya akan tunjuklah kaedah jawab tu macam mana pada hari Isnin ni. Tapi sementara nak tunggu tu, untuk section A dengan section B senang. Section A, short essay structure, jawab direct lah point-point pun boleh. Section B, essay saya tak payah ajar sebenarnya. Essay ada introduction, body dengan conclusion. Cuma untuk section C tu, kalau kemudian offline punya, okay, problematic. Dia ada isu, legal application and conclusion. Nota dan video pun saya dah bagi dalam Google Classroom. So cuba buat section C tu. Nanti kalau kamu further study, kamu kena ambil law lagi. Contohnya, soalan section C tu memang soalan yang agak quite glamour. Nama sama je, dekat ada satu universiti panggil IRAC, IPAC. Tapi dia kaedah sama. Paragraf yang kedua tu dia ada legal principle. Itu saja. Okay. So terima kasih pada yang hadir. Attendance pun saya dah save. Okay. Tadi ada 31, sekarang 30. Okay. Jangan malu, jangan segan. Macam saya katakan sebelum ni. WhatsApp saya. So I see you on hari Isnin ni pukul apa? Sekata pagi. Yalah, pagi pukul apa? Tadi dah ada orang mesej saya kata kelas pukul 9. Tak sure pula dah. Nanti saya tanya ni bagi sebagai peringatan semua. Hari Isnin ni kelas pukul apa? Takkan 30 orang seorang pun tak ingat. Tak ingat lah saya. Oh, pukul 10 juga Aziz. Bukan kata pukul 9 lah. Tak apa, nanti saya akan confirmkan balik dengan Cik Syariman. Sebab itu saya kata pukul 9. You all semua okey. Pukul 10 yang hari ni. Yang Isnin pukul 9. Tak apa, nanti saya bincang balik dengan Cik Syariman. Nanti saya bincang balik Cik Syariman Aziz. Okey.
Sebab kena tanya juga di site sana. Okay, right. Thank you so much. Okay, officially, okay, our formal class has been end. Okay, so ISN ni macam tak wajib tapi digalakkan lah. Okay, kalau boleh tu datang lah, siap dengan preparation soalan dan sebagainya. Kita akan buat dalam sejam ataupun 10 jam lah supaya kamu dapat cara, okay, untuk kaedah yang menjawab yang betul. Ya, Dayah angkat tangan. Dayah angkat tangan macam apa? Okay. Okay, tak apa. That's it for today. We end, okay, our class this session formally, okay, with tasbih kafarah and surah Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Secara detail ni, spesifik dalam kelas yang bawah selian saya ni, saya mohon maaf jika ada salah dan silap. Saya doakan kamu berjaya dan teruskan berusaha lah, jangan henti berusaha. Dan perlu diingatkan pada hari peperiksaan kita hari Rabu, so buatlah betul-betul. Lepas tu bolehlah rehat dalam sehari 2 macam tu lah, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad, ada cuti sampai 4 hari. Ambillah masa untuk rehat. Okay, berusaha lah bersungguh-sungguh. Jangan kamu rasa macam kecil hati, patah hati. Especially kalau yang dapat markah kalimat, ada yang dapat 40. Okay, 41. Okay, yang belum lulus lagi lah. Yang lulus, kalau seperti biasa peraturan undang-undang, saya pesan sekali lagi, walaupun kamu lulus, kamu tak ada final exam, kamu dikira gagal. Okay, elak-elakkanlah guna AI, jawab sejujur-jujurnya. Okay, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Sir. Terima kasih, Sir. Terima kasih, Sir. Sama. Terima kasih, Sir. Sama.